Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami satu kumpulan akan membentangkan analisis keutuhan wacana, rujukan dan kejelasan penulisan dalam artikel tempawan 2023 yang kami pilih. Seterusnya, ahli kumpulan kami terdiri daripada tiga orang iaitu yang pertama saya Naili Akila dan saya yang kedua Ananda Lofazana dan saya Agalia Balaraman. Saya Naili Akila akan memulakan perbentangan dengan memperkenalkan artikel yang kami menganalisis. Artikel yang kami gunakan bertajuk Cabaran Pengajaran dan Pembelajaran Dalam Talian Semasa COVID-19 Perspektif Guru Sekolah. Yang diterbitkan dalam jurnal penyelidikan tempahuan Tempawan 2023. Secara ringkasnya, artikel ini mengkaji apa sebenarnya yang guru mengalami semasa PDP dalam talian dan bukan hanya sekadar teori tetapi pengalaman mereka uh, yang sebenar. Jadi fokus kajian ini lebih kepada cabaran harian guru seperti menggunakan teknologi, menguruskan murid, bekerjasama dengan ibu bapa dan juga sokongan daripada pihak sekolah. Tujuan kajian ini ialah untuk melihat bahagian mana paling mencabar bagi guru a um, dan apa implikasi cabaran itu terhadap proses PDP? Kajian ini penting sebab ia memberi gambaran jelas tentang apa yang berlaku di lapangan semasa pandemik dan bagaimana sistem pendidikan boleh lebih bersedia pada masa akan datang. Seterusnya, Dalam bahagian abstrak, saya dapati penulis menulis dengan sangat Uh, tersusun. Uh, penulis bermula dengan isu utama iaitu PDP dalam talian. Kemudian uh, dia jelaskan apa kajian tu buat, siapa responden dan seterusnya dapatan kajian. Akhir sekali penulis memberikan implikasi. Susunan ini menunjukkan keutuhan wacana sebab uh, pembaca sebab pembaca dapat ikut uh, jalan cerita kajian dari mula sampai akhir tanpa uh, mengalami kekeliruan. Selain itu, penulis menulis uh, menggunakan penanda wacana seperti um, walaupun sedemikian, pada masa yang sama, hasil kajian ini penanda wacana ini penting sebab dapat membantu untuk uh, penyambungan ayat supaya ayat dapat mengalir dengan lebih baik. Uh, bila contohnya bila kita baca kita rasa logik dan uh, ayat tu tidak uh, macam lari daripada uh, isu yang asal. Jadi secara keseluruhan abstrak artikel ini a uh, dia lengkap, pendek tetapi mencukupi semua komponen utama kajian. Seterusnya, bahagian uh, pengenalan dan penyataan masalah pula uh, artikel ini sebenarnya sangat teratur dan uh, di sinilah saya boleh nampak dengan jelas koheren iaitu aliran idea yang logik. Pertama sekali, penulis mulakan dengan konteks umum iaitu penutupan sekolah semasa pandemik dan uh, keperluan untuk beralih kepada PDP dan uh, dalam talian. Ini memberi gambaran awal kepada pembaca tentang situasi uh, besar yang tengah uh, yang berlaku waktu itu. Kemudian barulah penulis dapat uh, masuk kepada isu khusus iaitu cabaran yang guru hadapi ini Uh, termasuk penggunaan teknologi, mengurus murid dan talian dan menyesuaikan uh, PDP dengan platform uh, digital. Bahagian ini menunjukkan penulis bergerak daripada idea yang besar ke idea yang lebih fokus dan itu merupakan ciri-ciri koheran. Dalam penyataan masalah pula, penulis susun isu uh, secara bertingkat-tingkat. Contohnya bermula daripada isu guru kepada murid, kepada ibu bapa dan masyarakat. Jadi susunan bertingkat aa, begini menunjukkan bahawa masalah yang guru hadapi bukan aa, secara berasingan tetapi memberi kesan yang berantai kepada semua pihak. Hmm, dari segi kohesi pula saya perasan aa, penulis tidak banyak aa, gunakan penanda wacana dan tetapi uh, penanda wacana yang jelas seperti selain itu seterusnya macam tu. Tetapi ayat dia masih mengalir dengan baik kerana idea-idea uh, idea yang disusun dengan cara yang logik. Jadi kohesi mungkin minimum, tetapi uh, mempunyai uh, koheran yang sangat kuat seterusnya. Uh, untuk kemahiran rujukan pula, penulis menggunakan rujukan untuk menyokong kenyataan dan bukan sekadar hiasan contohnya, rujukan seperti Ahmad Saifuddin dan Hamzah 2021 dan Muhammad Izzat 2021 digunakan untuk menyokong hujah tentang cabaran guru menggunakan teknologi dan di sini juga saya ada letak beberapa uh, contoh citation yang ada dalam uh, artikel tempawan tersebut Kesemua rujukan ini mengikut format APA Style yang aa, ketujuh dan kesemuanya relevan dengan PDP dalam talian. Ini menunjukkan penulis memang aa, memastikan hujah aa, hujahnya ada asas akademik dan aa, tidak bergantung hanya kepada pengalaman semasa pandemik. Seterusnya. Dari segi kejelasan penulisan, bahasa yang digunakan uh, sangat formal dan uh, objektif. Uh, memang sesuai untuk uh, penulisan akademik. Contohnya ayat um, sistem pendidikan negara kita uh, menunjukkan penulis uh, menulis dengan gaya profesional, tanpa memasukkan uh, pendapat peribadi. Penulis juga menggunakan istilah yang konsisten seperti platform digital. Google Classroom dan PDP konsisten kons, konsistensi ini istilah ini penting supaya pembaca tidak keliru. Selain itu ayat-ayat dalam artikel ini sangat jelas dan tidak kabur. Contohnya ayat guru telah menghadapi uh, cabaran yang sangat hebat. Uh, menyampaikan maklumat berdasarkan fakta bukan uh, dari sekadar emosi ini menunjukkan kejelasan dan ketetapan uh, maklumat dalam artikel tempat uh, artikel yang ditulis ini okey seterusnya kesimpulan uh, kesimpulannya bahagian awal artikel ini menunjukkan keutuhan wacana yang sangat kukuh penggunaan rujukan yang relevan serta bahasa akademik yang jelas ini membantu pembaca untuk memahami konteks kajian dan isu yang dibincangkan dengan baik. Saya akhiri bahagian saya di sini dan saya akan menyerahkan pembentangan kepada rakan saya Aina Nabila Fazana. Baiklah, terima kasih saudari diri atas penerangan yang sangat jelas yang telah disampaikan sebentar saya tadi. Sekarang saya Aina Nabila Fazana binti Ahmad Nawawi akan menerangkan tentang uh, kajian literatif. Uh, baiklah, sekarang saya akan menerangkan tentang kajian literatur di mana saya akan mulakan perbincangan saya tentang keutuhan wacana. Jadi, dalam peri itu, saya akan menerangkan sebuah sedikit tentang keutuhan wacana. Jadi, keutuhan wacana ini terdiri daripada banyak aspek dan antaranya ialah keutuhan leksikal, keutuhan semantik, keutuhan fonologi dan juga keutuhan dramatikal. Jadi, sekarang saya akan menerangkan tentang keutuhan wacana secara menyeluruh dahulu. Jadi, dalam peri itu, uh, dalam kajian literatur perenggan pertama ini, uh, iaitu keutuhan wacana pada pandangan saya keutuhan wacana yang diberikan ini adalah sangat tepat baik dan menepati bagi meletakkan dalam kajian literatur. Hal ini dikatakan demikian kerana setelah dianalisis oleh saya mengikut warna iaitu uh, berdasarkan highlight warna pink, hijau, kuning, biru juga ungu ini saya telah menganalisis mengikut yang isi sebab contoh kesan dan juga sebelah kecil. Okey dalam peringkat itu, dalam peringkat pertama ini dalam ayat yang pertama yang berwarna pink ini um, penulis menerangkan tentang isi iaitu masalah ataupun cabaran yang dihadapi uh, sewaktu PDP. Selain itu, ayat yang menyambung daripada ini, ayat ini ialah ayat yang menyatakan tentang sebab yang berlaku iaitu masalah dan cabaran. Contohnya, penulis menggunakan penanda wacana ini adalah kerana. Jadi, saya dapat melihatkan koheren. Bila ada isi, disambungkan dengan sebab. Kemudian, ayat yang berwarna sejuk ini disambung dengan ayat telah dianalisis oleh saya yang berwarna kuning iaitu untuk menjelaskan contoh. Contohnya, penulis menerangkan tentang contoh akan um, masalah ataupun teknik yang digunakan. Jadi, saya dapat melihatkan perarilan per ayat yang koheren. Okay. Dalam pada itu, ayat yang disambung seterusnya ialah um, ayat yang menerangkan tentang hasil ataupun pesan yang itu dalam warna biru ni telah saya analisis. Jadi ia menunjukkan uh, satu keheran sebagaimana uh, berlakunya penyambungan ayat yang tidak uh, lari pada fokus utama kajian literatur ini. Dan akhir sekali ayat ini ditutupi dengan uh, kesimpulan kecil, uh, kesimpulan kecil sebagai uh, untuk merangkumi ayat dalam kajian literatur ini. Contohnya Berdasarkan ayat yang telah dianalisis oleh saya, berwarna ungu ini iaitu menurut laporan Muhammad Nizat 21 singgah ayat kebangsaan di Malaysia. Jadi pada pandangan saya, apabila ayat dalam perenggan ini dilengkapi dengan isi, sebab, contoh, kesan dan juga kesemua kecil, maka ia menepati kriteria sebagai perenggan yang koheren. Jadi uh, seterusnya, Baiklah, setelah saya menerangkan tentang kutang wacana, sekarang saya akan menerangkan tentang keutuhan semantik. Jadi keutuhan semantik ini sangatlah penting sebagaimana untuk menunjukkan ayat itu logik dan tersusun. Jadi dalam pada itu, dalam perenggan kelas yang dikemukakan dalam slide sebentar sahaja tadi, setiap ayat tersebut membincangkan tentang cabaran PDPR. Kemudian idea tersebut bergerak secara teratur dan juga logik sebagaimana ayat pertama menyatakan tentang isi iaitu guru itu berdepan dengan cabaran teknologi maklumat komunikasi TMK. Kemudian ayat tersebut disambung dengan sebab iaitu ini dikatakan demikian kerana guru perlukan kemahiran PMK iaitu teknologi maklumat komunikasi. Kemudian ayat ketiga disambung dengan contoh iaitu contohnya guru itu perlu adaptasi dengan alat teknologi dan disambung sebagai membentuk ayat koheren iaitu membentuk kesan iaitu kesannya fun learning mesti diteruskan. Jadi bila dah ada keempat-empat ini iaitu isi sebab contoh dan kesan dan dilengkapi dengan ayat kelima iaitu kesimpulan kecil iaitu kecabaran lain iaitu keedah PDP semakin suka dilaksanakan maka dapat menunjukkan keutuhan semantik direalisasikan maka dapat menunjukkan makna perenggan tersebut tidak lari dan memfokuskan terhadap teknologi dan juga cabaran dalam PDPR. Jadi pada pandangan saya, kotohan semantik dalam perangai ini mematuhi kriteria dalam membentuk uh, kajian literatur. Jadi, slide isi seterusnya. Okey, dalam perangai itu, uh, selain daripada kotohan semantik, terdapat juga kotohan leksikal. Jadi, bila kita cakap pasal kotohan leksikal, kita kena tahu uh, ia merangkumi dua aspek. Yang pertama ialah pengulangan kata kunci dan yang kedua ialah perkataan yang sinonim. Jadi, uh, pengulangan kata kunci yang terdapat dalam kajian literatur perenggan pertama semutar saya tadi ialah uh, pengajaran dan juga pembelajaran saya itu dalam talian dan yang terakhir ialah teknologi maklumat. Bila ayat ini berulang dan dalam skop yang sama, maka keutuhan leksikal terbentuk. Jadi perkataan sinonim yang telah analisis yang terdapat dalam perenggan ini ialah kemahiran membawa maksud dengan pengetahuan. Selain itu, perkataan sinonim yang terdapat ialah mengadaptasikan ini membawa maksud yang sama dengan mengaplikasikan. Dan seterusnya, kaedah pengajaran ini membawa maksud yang sama dengan teknik pedagogi. Jadi, berdasarkan perkataan sinonim yang telah saya analisis ini, ia dapat menghasilkan kualiti yang leksikal. mana, perkataan tersebut berkait dan membawa maksud yang sangat sama dan tidak lari daripada maksud dan skop yang hendak difokuskan dalam perenggan sahaja tadi. Set seterusnya, Baiklah, sekarang tindak menyambung tentang Tuhan gramatikal. Jadi, bila terangkan tentang keutuhan gramatikal, terdapat tiga aspek. Yang pertama ialah kata hubung iaitu konjungsi. Yang kedua ialah kata ganti nama iaitu rujukan anafora. Dan yang terakhir ialah klausa relatif. Jadi, aa, sebagai kata hubung yang terdapat dalam perangan tadi, ayat ini adalah kerana ini aa, digunakan sebagaimana dapat menunjukkan hubungan sebab dan juga akibat. Malah, uh, liputan gramatika dapat ditunjukkan dalam perenggan sebentar saya tadi sebagaimana kata ganti nama sebagai rujukan anafora diaplikasikan. Contohnya perkataan ini adalah kerana ini dapat menggantikan keseluruhan ayat sebelumnya. Contohnya, ayat pertama menggunakan ayat cabaran dan masalah yang dihadapi semasa PDR. Ayat kedua tidak perlu mengalami ayat cabaran dan masalah tersebut tapi boleh digantikan dengan ini adalah kerana. Jadi pergantian ayat tersebut dapat menunjukkan kata ganti nama sebagai tata bahasa dalam gramatika diaplikasikan. Dan yang terakhir ialah klausa relatif. Jadi apakah itu klausa relatif? Kita kena tahu klausa relatif ni ialah kita menggambarkan dua ayat yang sangat panjang dalam satu ayat yang ringkas. Jadi klausa relatif diaplikasikan dalam uh, perenggan dalam kajian literatur uh, dan mematuhi keutuhan gramatika. Contohnya uh, klausa relatif yang digunakan ialah perkataan walaupun. Contohnya walaupun pengajaran dan pembelajaran dijalankan dalam talian yang terhad dalam perenggan tersebut jadi ia dapat dua maklumat dengan lancar khususnya dengan ada perkataan walaupun sebagai klausa relatif. Baiklah saint seterusnya. Ah uh, okey di samping itu ah uh, fonologi juga adalah salah satu yang merangkumi dalam keutuhan wacana. Jadi keutuhan fonologi ini adalah sangat signifikan dan penting. Baiklah pada pandangan saya dan perspektif saya hutang fonologi yang terdapat dalam um, perangan tersebut adalah mematuhi kriteria yang sangat baik sebagaimana ejaan semua istilah adalah sangat betul dan juga seragam khususnya penggunaan pengajaran, pembelajaran, teknologi maklumat, aplikasi, pedagogi dalam talian. Jadi semua istilah ni adalah betul dan seragam. Maksudnya tiada ejaan yang salah. Jadi mematuhi kutuan fonologi. Selain itu, saya yakin dan percaya uh, perangkat tersebut menggunakan tanda baca yang sangat tepat dan betul. Contohnya penggunaan nota, koma, tanda petik dan penggunaan kurungan semua Contohnya dapat dilihat melalui uh, petikan citation yang menggunakan kurungan uh, untuk menyatakan rujukan uh, penulis. Dalam pada itu, kutuan fonologi yang terdapat dalam perenggan ini ialah jadi ada kesalahan ortografi. Contohnya perkataan file learning yang ada sempang itu tidak dijadikan file learning yang tersempang. Jadi, perkataan tersebut mematuhi um, ortografi yang patut dilaksanakan dan tiada langsung kesalahan. Jadi, bergerak um, kepada seg seterusnya. Baiklah, sekarang saya uh, menutupi uh, kata-kata wacana dengan menerangkan tentang penanda wacana. Jadi, penanda wacana ni adalah sangat penting dan signifikan Sebagaimana aa, untuk membuatkan ayat sebut lebih tersusun, aa, lebih mudah difahami dan lebih jelas. Baiklah, jadi saya menjumpai dalam perenggan pertama kajian literatur ini, terdapat tiga penanda wacana. Jadi yang pertama ialah ini adalah kerana, yang kedua adalah malah dan akhir sekali adalah walaupun. Jadi penggunaan penanda wacana ini adalah kerana ini dapat menunjukkan sebab dan juga akibat. Contohnya dalam ayat ini, aa, dalam ayat ini menjelaskan Mengapa guru perlu menghadapi cabaran GDPR? Jadi, menepati uh, penggunaan ini adalah kerana sebagai peneruacana. Dan yang kedua ialah wacana malah. Jadi, penggunaan wacana malah ini dapat menambahkan maklumat ataupun fakta tambahan dan dapat menegakkan guru perlu lakukan lebih daripada sekadar adaptasi teknologi. Jadi, penggunaan wacana malah ini adalah sangat tepat sebagai wacana. Dan yang terakhir ialah walaupun. Jadi penggunaan penanda wacana walaupun ini tepat dan uh, dilaksanakan dengan betul dalam kajian literatur semagaimana dapat menunjukkan kontras contohnya walaupun PDP itu dijalankan dalam talian aspek file ini, ini masih lagi penting jadi menunjukkan kontras jadi untuk menggambarkan ayat kontras ini penanda wacana walaupun digunakan jadi menunjukkan kesesuaian dan penggunaan penanda wacana yang sangat tepat uh, jadi bagi perang ketiga Pena wacana yang terdapat yang lain ialah bukan sahaja dan juga marahan. Jadi penggunaan pena wacana bukan sahaja marahan ini dapat menunjukkan penekanan dan fokus terhadap kontras. Jadi cabaran PDPA ini bukan sahaja satu, malah lebih banyak dan juga kompleks. Jadi pada pandangan saya pena wacana dalam kajian literatur ini digunakan dengan sangat tepat, betul, logik dan membuatkan pembaca lebih mudah faham dan lebih jelas dengan adanya pena wacana. Saya Baiklah, um, bergerak daripada penanda wacana, saya akan menerangkan tentang kemahiran rujukan. Jadi, kemahiran rujukan ini sangatlah penting. Sebab dengan adanya kemahiran rujukan, kita dapat memberikan bukti yang sangat kukuh sebagai sokongan terhadap fakta yang telah dikemukakan. Contohnya, apabila fakta terkucil dikemukakan tanpa rujukan, ia akan menyebabkan perasaan yang was-was dan um, boleh dikatakan fakta yang disampaikan sebut tidak sahih apabila tiadanya semua rujukan. Jadi, Um, dalam pada itu saya telah meletakkan yang saat ini terdapat beberapa um, uh, rujukan yang telah digunakan dalam kajian literatur dan antaranya ialah hasil dapatan kajian Ahmad Saifuddin dan Hamzah dalam kurungan 2021 dan selain itu menurut laporan Muhammad Izzat dalam kurungan 2021. Jadi uh, untuk pengetahuan uh, rujukan ini terdapat dua jenis. Pertama rujukan boleh diletakkan di bahagian harapan ataupun boleh diletakkan di bahagian belakang ayat. Jadi dalam konteks ini, uh, kemarin rujukan ini diletakkan di bahagian hadapan ayat untuk menunjukkan fokus terhadap nama penulis berbanding dengan fakta dan pujah yang disampaikan. Um, uh, bergerak pada set berikutnya. Okey, dalam perang itu, uh, dalam perangan kedua seperti yang telah saya sampaikan sebentar saya tadi, gaya penulisan yang rujukan ini boleh berada di bahagian hadapan ataupun di bahagian belakang. Bila uh, di hadapan, maksudnya kita nak fokuskan terhadap penyampaian terhadap siapa penulis yang disampaikan. Okey, jadi uh, dalam pada itu, dalam peringkat kedua ini saya meletakkan contoh uh, gaya penulisan rujukan yang berada di bahagian belakang ayat. Jadi, untuk um, uh, setiap rujukan yang diletakkan dalam kajian literatur dalam artikel tempawan ini mematuhi gaya persatuan psikologi Amerika iaitu APA edisi yang ketujuh ataupun lebih dikenali sebagai APA style 7. Jadi, uh, dalam pada itu, yang telah saya analisis iaitu pupus sami dan normal dalam kurungan 2.21 dan juga dalam kurungan khas Niwani dan juga elihami 2.21 titik pilih adalah jambila at all 2.21 tutup kurungan. Jadi ia menunjukkan rujukan ini diletakkan di bahagian belakang ayat berserta dengan kurungan. Jadi ia dapat menunjukkan fokus secara hujah dan fakta yang disampaikan berbanding dengan siapakah penulis yang menyampaikan hujah tersebut. Jadi untuk pengetahuan, Uh, simbol ampersand dan juga dan ini digunakan apabila penulis itu lebih daripada dua orang. Kemudian perkataan at all seperti yang telah dilampirkan dalam saya dalam set ini pula digunakan apabila penulis itu uh, yang memberikan juga adalah tiga orang ataupun lebih. Jadi uh, itu sahaja bergerak kepada set seterusnya. Dalam aspek metodologi pula kita kena tahu dalam metodologi ini ada tiga aspek. Maksud saya yang pertama ialah reka bentuk kajian yang kedua adalah sampel kajian yang ketiga adalah instrumen kajian. Jadi dalam reka bentuk kajian saya hendak menerangkan tentang kejelasan ayat. Kejelasan ayat ini sangat penting. Jadi kejelasan ayat yang terdapat dalam reka bentuk kajian ini amatlah menepati dan sangat tepat dan logik dan teratur pada pandangan saya. Hal ini dikatakan demikian kerana berdasarkan reka bentuk kajian telah dipaparkan ini saya dapat melihat dan menganalisis bahawa Penggunaan ayat yang digunakan adalah sangat formal, tepat dan tiada langsung unsur pendapat peribadi. Contohnya, dalam reka bentuk kajian ini, penulis tidak langsung memasukkan perkataan saya rasa, kita rasa, malah menggunakan perkataan formal. Contohnya, dalam ayat pertama, kajian ini dijalankan dengan menggunakan kaedah kuantitatif. Jadi, apabila pembaca membaca perkataan ini, pembaca akan lebih mudah faham dan dapat memahami ayat dengan lebih jelas. Kemudian, kejelasan ayat yang terdapat dalam reka bentuk kajian ini ialah terdapatnya rujukan akademik iaitu dalam kurungan Khaswal Khoma 2002 yang terdapat dalam uh, akhir ayat kedua. Jadi, ia dapat menunjukkan, uh, terdapat mengikuti uh, semua yang sangat sahih. Okey, sebagaimana dengan adi semua rujukan ini yang mengikut ASR 7 ni dapat menunjukkan faktor yang disampaikan itu adalah sahih tepat yang tiada uh, pelagiat dan sebagainya. Okey, uh, oleh hal demikian... Uh, kita penerbukkan uh, ayat yang jelas dalam reka bentuk kajian ini ialah ayat ini mempunyai ayat yang berobjektif dan bermaklumat dengan sangat lengkap. Contohnya penulis penulis tujuan kajian dengan sangat spesifik dan mendalam. Contohnya uh, penulis menyatakan dia hendak mengenalpasti masalah dan juga faktor penyebab masalah cabaran ini berlaku. Maka dengan membacanya reka bentuk kajian ini kita dapat memahami dengan lebih jelas faham dan dapat memahami apa yang hendak disampaikan oleh penulis dengan lebih terancam. Sebagaimana so uh, penulis sendiri mematuhi cara penulisan kejelasan ayat. Baiklah slide seterusnya. Okey, baiklah. Dalam instrumen kajian kejelasan ayat, uh, dalam metodologi ini, uh, instrumen kajian ini juga mematuhi kejelasan ayat sebagaimana kita dapat memberitahu dan uh, item yang digunakan adalah 30 item Terdapat dua bahagian soal selidik iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Kemudian penulis juga menerangkan tentang uh, bahagian A. Apa yang terdapat dalam bahagian A, apakah item yang terdapat dalam bahagian B. Kemudian tekanan skala Likert iaitu kepada sangat tidak setuju kepada sangat setuju. Dan akhir sekali penulis menerangkan tentang SPSS iaitu Statistical Package for the Social Sciences. Ah uh, version 26. Jadi menunjukkan kejelasan ayat. Jadi saya akan menerangkan lebih lanjut dalam slide seterusnya. Jadi pada pandangan saya, instrumen kajian ini dapat menunjukkan kejelasan ayat yang sangat mendalam dan tepat. Sebagaimana mana, uh, dalam instrumen kajian ini, penulis menggunakan istilah teknikal uh, dan sukar difahami seperti skala laika ataupun SPSS ini dijelaskan. Maksudnya, walaupun penulis menggunakan istilah yang susah untuk difahami, uh, penulis menjelaskan apakah maksud perkataan yang digunakan. Jadi, pembaca tidak akan keliru dan memahami dengan lebih mendalam apa yang hendak disampaikan kucah oleh para penulis. Jadi, antara analogi yang dikatakan oleh berikut ialah penulis menjelaskan bahawa skala Likert ini 1 hingga 5 digunakan untuk respon. Jadi, pembaca pun akan lebih faham dan tidak keliru. Dalam pada itu, contohnya penulis menjelaskan tentang sangat tidak setuju kepada sangat setuju dalam skala Likert 1 hingga 5. Kemudian, penulis juga membawa masuk kejelasan ayat dengan adanya menjelaskan akronim SPSS iaitu menjelaskan dengan ayat sangat infak. Contohnya, menyatakan bahawa Statistical Package for the Social Sciences SPSS maksudnya, akronim tersebut dijelaskan dengan lebih mendalam. Jadi, pembaca tu akan lebih faham dan tidak keliru bagaimana uh, akronim tersebut dijelaskan. Dan akhir sekali, pada pandangan saya, uh, kejelasan ayat tu amatlah mematuhi dan sebagaimana setiap langkah dalam instrumen kajian ini diterangkan dengan terperinci, pembaca mengetahui bilangan data, cara data dikumpulkan dan dianalisis. Jadi saya yakin dan percaya setiap penanda wacana, setiap penjelasan ayat, setiap utang wacana menghubungkan teksika, semantik, fonologi dan gramatikal semuanya merangkumi dan tempat dalam kajian literatur dan juga uh, metodologi. Jadi uh, ia merupakan satu medium dan juga wahana yang tepat untuk melaksanakan dalam artikel tempawan. Jadi sekarang saya berikan kepada Agahya untuk menyambung perbentangan ini. Sekian terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Bella. Saya Agalia akan menerangkan bahagian dapatan, perbincangan dan kesimpulan berdasarkan artikel. Pertama, dari aspek keutuhan wacana, bahagian dapatan disampaikan dengan cara yang sangat berstruktur iaitu penulis menggunakan jadual untuk menunjukkan skor min bagi setiap cabaran yang dialami oleh guru. Selepas setiap jadual, penulis memberikan huraian naratif untuk menerangkan maksud data tersebut. Okay, jika anda tengok, ini adalah... Uh, uraian bagi setiap jadual ini menunjukkan koheren yang sangat baik data tidak dibiarkan tanpa interpretasi aliran idea juga jelas penulis membahagikan dapatan mengikut beberapa kategori seperti cabaran teknologi cabaran pelajar dan cabaran infrastruktur seterusnya dari aspek kemahiran membuat rujukan Aa, dalam bahagian perbincangan, penulis membuat perbandingan dengan kajian lepas. Sebagai contoh, dapatan tentang kesukaran guru menggunakan platform digital disokong oleh kajian Cik Azizan dan Muhammad Nazri 2020 serta Dipika Nambiar 2020. Ini menunjukkan penulis bukan sahaja melaporkan data tetapi mengaitkannya dengan rujukan untuk mengukurkan hujah. Ini adalah ciri penulisan akademik yang matang. Akhirnya, dari aspek kejelasan penulisan akademik, bahagian kesimpulan sangat jelas dan padat. Penulis menyimpulkan dapatan utama serta memberikan cadangan penambahbaikan seperti peningkatan latihan guru dan peningkatan akses teknologi. Bahasa yang digunakan ialah objektif, dan tidak menimbulkan kekeliruan. Ayat dia juga sangat ringkas dan terus kepada maksud. Secara keseluruhan, bahagian akhir artikel ini mengekalkan keutuhan wacana, mengukuhkan ujar dengan rujukan dan ditulis dengan bahasa akademik yang jelas. Dengan itu, lengkaplah pembentangan kami bertiga. Sebagai kesimpulan, artikel ini menunjukkan penulisan akademik yang berkualiti dari tiga aspek, iaitu keutuhan wacana, kemahiran membuat rujukan dan kejelasan bahasa. Melalui analisis ini, kami dapat memahami bagaimana penulis menyusun idea secara logik, menggunakan, menggunakan rujukan secara tepat dan menulis dengan gaya akademik yang jelas. Sekian terima kasih.